Banjir di Kelantan makin buruk apabila jumlah mangsa meningkat kepada 3,546 mangsa pada pagi Ahad berbanding 2,044 orang pada petang Sabtu. Berdasarkan portal info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM setakat jam 8.15 pagi, kesemua mangsa membabitkan 1,157 lelaki dewasa, 1,128 wanita dewasa, 605 kanak-kanak lelaki, 568 kanak-kanak perempuan dan 88 bayi. Kesemua mangsa daripada 1,125 keluarga itu ditempatkan di 33 pusat pemindahan sementara PPS di 5 daerah iaitu Kuala Krai, Tanah Merah, Jeli, Pasir Putih dan Pasir Mas. Pasir Mas menyaksikan peningkatan mangsa banjir mendadak berikutan hujan lebat berterusan dengan 2,455 mangsa banjir berpindah ke 10 PPS. Kuala Krai pula merekodkan 451 mangsa banjir yang ditempatkan di 9 PPS, diikuti Tanah Merah mencatatkan 341 mangsa di 9 PPS.